Tribunal bagi anti gangguan seksual tags memerintahkan seorang majikan lelaki membuat permohonan maaf kepada pekerja wanitanya selepas didapati melakukan gangguan seksual fizikal. Award tersebut dikeluarkan dalam tempoh 60 hari dari tarikh pertama pendengaran, iaitu pada 23 Mei lalu, selaras dengan peruntukan mengikut Seksyen 19-1 Akta Anti Gangguan Seksual 2022 Akta 840. Perintah itu dikeluarkan tribunal selepas mempertimbangkan keterangan dan bukti dikemukakan oleh pengadu. Justeru, tribunal memerintahkan responden membuat pernyataan permohonan maaf sebagaimana yang dipohon oleh pengadu. Tribunal bagi anti gangguan seksual mengeluarkan award itu bagi aduan pertamanya membabitkan gangguan seksual secara fizikal.